Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob akan mempengerusikan mesyuarat Majlis Tindakan Kos Sara Hidup Khamis ini bagi membincangkan langkah menyeluruh menangani isu kenaikan kos sara hidup yang dihadapi rakyat. Memaklumkannya pada sidang Dewan Rakyat, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamad berkata, tindakan jangka sederhana dan panjang akan dibentangkan kementerian-kementerian terlibat pada mesyuarat itu. Selain itu, antara perkara yang akan turut dibincangkan adalah berkaitan pergantungan kepada import, kos kepada input makanan, isu buruh asing, skim subsidi, grant dan pinjaman mudah, pengangkutan dan logistik serta teknologi pertanian. Kerajaan amat prihatin tentang masalah yang dihadapi oleh rakyat berikutan kenaikan harga beberapa keperluan asas khususnya bagi kumpulan B40 dan M40. Jabatan Perangkaan telah diarahkan supaya membuat pemantauan secara harian ke atas beberapa keperluan asas dan melaporkan tren perubahan kepada kerajaan. Melalui bajet 2022, kerajaan memperuntukkan RM31 bilion dalam bentuk subsidi, bantuan dan insentif termasuk pemberian subsidi petrol RON95 dan diesel serta minyak masak dan tepung.